Sebab itu kan sahabat Nabi yang nama Abu Dhamdham Sampai Nabi sebut ada dalam buku ni Nanti kita sampai cerita tu Abu Dhamdham doanya apa setiap malam sebelum tidur Dia orang miskin tapi sedekahnya adalah kemaafan Sebelum tidur Abu Dhamdham akan berkata Ya Allah aku maafkan saudara-saudaraku Maksudnya sesama Islam ni kan yang mengejiku, yang menghinaku, yang menzalimiku Ya Allah Jadikanlah satu, jadikanlah ianya satu sadakah daripada Dan aku tidak akan menuntut apa-apa daripada mereka di mahsyar kelak Itu hebat Doa ataupun sadakah Abu Dhamdham Yang mana Nabi SAW bertanya Siapa yang melakukan sadakah pada malam tadi Kerana ada malaikat yang menyampaikan kepadaku Sadakahnya telah diterima oleh Allah SWT Masya Allah Mudah-mudahan dengan itu kita juga dimaafkan dan diampunkan oleh orang yang pernah kita zalimi. Maksudnya kita umpat, kita keji, kita hina, kita fitnah. Itu maksudnya kita menzalimi orang tersebut. Jadi kita pun memaafkan orang yang menzalimi kita, insya-Allah kita juga dimaafkan or oleh orang yang kita zalimi. Ada orang tanya, Ramai orang tanya soalan ni. Ustazah, saya pernah buat salah pada seseorang tapi saya dah tak boleh jumpa dia. Saya cuba jejak, saya cuba cari dekat FB ke apa, saya tak tahu lah macam mana nak hubungi, saya nak minta maaf dengan dia. Saya rasa berdosa sangat. Macam mana ya? Jawapannya ialah kita sendiri banyak istighfar, Mohon taubat dengan Allah, tak ulang lagi dosa yang sama. Kedua, kita bolehlah melakukan satu amal soleh contohnya sedekah, lalu kita niatkan ya Allah sedekahku ini ku hadiahkan untuk orang yang aku zalimi itu. Mudah-mudahan di masyarakat kelak ketika dia nak menuntut daripada kita, rupanya pahala itu dah siap-siap dah kita berikan. Sebab itu hadis Nabi ada sebut, susulilah keburukan yang kamu lakukan dengan kebaikan. Susulilah keburukan, kejahatan ataupun dosa yang kamu lakukan dengan kebaikan. Mudah-mudahan Nabi kata keburukan itu terhapus dengan kebaikan yang kamu lakukan. Masya Allah, Allahu Akbar. Itulah yang mampu kita buat. Dan kadang-kadang kita pun lupa dah masa sekolah menengah dulu kita khianat siapa. Kita buat zalim pada siapa. Tak ingat dah nama kawan-kawan tu yang kita ngompat duduk asrama dulu tu. Adalah pelajar tu contohnya banyak kutu. dok kutu lah dia. Ha, kan? Padahalnya masa tu kita dah balik aku dah. Duduk kutu, dok keji, dok hina. Ada pula pelajar tu comot. Ada pula gini konon kita ni geng-geng bagus-bagus lah. Ha. Masa sekolah menengah walau, Dah balik Kita dah mengumpat mengini orang Semua tu dicatat dosa Kita pun dah ingat Dah nama dia Mungkin dia pun dah jadi uh, Orang berjaya Wallahualam Tapi kita masih ingat Ya Allah Dosa yang aku lupa Dan aku ingat Dosa ni ada empat kategori Dosa besar Dosa kecil Dosa sengaja Dosa tak sengaja Dosa kita ingat dos, Dosa kita ingat Dosa yang kita lupa Dosa yang kita tahu Dosa yang kita tidak tahu Ada empat yang pertama dosa besar atau dosa kecil? ialah Yang kedua dosa yang kita sengaja dengan tak sengaja. Tak sengaja rupanya tak sengaja buat dosa. Tanpa sedar kita buat dosa. Ha, subhanallah. Contoh apa? Tanpa sedar kita buat dosa. Ada ke? Ada kan? Tanpa sedar tak sengaja buat dosa. Contohnya orang tanya. Hajar apa khabar? Baik. Alhamdulillah. Suami apa khabar? Hmm, tak payah tanyalah dia tu. Tak sengaja Kebetulan orang tu tanya Baru tempah bergaduh dengan suami dia ha, Contoh kan Orang tu tanya pula pasal suami Suami Acah macam mana hmm, Dia tu macam tu lah tak, tak berubah Tak sengaja jadi macam Buka aib suami Contoh pergi rumah orang pula Eh bersihnya rumah awak Masya Allah kau rumah bersih Suka tengok suami saya yang bersihkan Ya Allah untungnya kau suami rajin Suami saya tak ada macam ni Oh panjang tu kan Tak apa sengaja buka aib suami Sebab mulut tu kan lembek sangat Mumik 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 Sebenarnya dia tak niat pun nak buka aib suami Cuma Ui bontongnya kau Suami saya tak ada macam ni Nampak macam biasa Tapi sebenarnya buka aib suami Ataupun merendahkan suami Ataupun membandingkan suami dia dengan suami orang lain Agak-agak kalau suami tahulah kita cakap macam tu Dia terasa tak? Terasalah Tapi kita buat-buat macam biasa Alah bukan apa biasa tu Memanglah tapi yang punya diri dengar Terasa Masya Allah Mungkin suami kita tak rajin ngemah kawasan rumah Tapi dia rajin bab lain ha, Adalah bab-bab yang tertentu Bukanlah buruk semua kan ha, Masya Allah okay. Jadi Saya sebut apa tadi ah ha, Dosa sengaja dengan tak sengaja kemudian dosa kita ingat dan dosa kita lupa saya nak tanya, antara dosa yang kita ingat dengan kita lupa, mana lagi banyak? yang kita lupa kita dah tak ingat Musimat dosa apa yang dibuat minggu lepas? tiba-tiba rasa tak buat dosa pula tah lah Ustazah, rasa tak ada buat apa-apa dosa, oh tiba-tiba kan tak pernah lepas daripada dosa kita ni itu saya tanya minggu lepas tak tanya bulan lepas, makcik ada buat dosa apa? tahun lepas 20 tahun lepas oh usazah tak do ingat tu sebab itu dosa yang banyak yang kita ada ada dosa yang kita lupa daripada yang kita ingat kemudian yang keempat dosa yang kita tahu dan tidak tahu ada orang dia tak tahu perbuatan tersebut adalah dosa macam saya cerita tadi lah buang sampah ada orang usazah oh, berdosa ke saya buat macam tu dengan adik ngade saya oh berdosa ke saya buat macam tu kat suami saya oh saya tak tahu pula berdosa Puan buat apa? <coughs> Contohnya kan, seorang wanita tanya Saza, saya kan pergi kerja minta izin dengan suami. Okey, suami memang izinkan pukal. Memanglah pukal. Maksudnya keizinan dah bagi kita kerja, tak yalah hari-hari minta. Saya minta izin kerja ya. Kalau suatu hari suami tak bagi izin, ha, macam mana? Maksudnya tak ada masalah Untuk keluar kerja. Tapi ada waktunya Ustazah, bila saya pergi shopping apa semua, saya tak maklum pada suami. Saya tak cakap. Ah ha, saya kira lansam lah tu pergi kerja kan. Pergi shopping sana, pergi shopping sini. Ha, kan? Jadi, lepas tu saya tanya, saya cuma tanya macam ni. Kalau berlaku lah puan jatuh kat eskelator kan. Ha, terlekat baju puan kan jatuh kat eskelator bergolek lah kan. Sampai ke hospital. Pihak hospital telefon mak ayah uh, puan ke telefon suami. Telefon suami saya lah Ustazah. Takkan telefon mak ayah kot, saya dah ada suami. Itulah maksudnya kita ni bertanggungjawab tanggungjawab suami. Kalau puan keluar daripada kawasan tempat kerja minta izin lah dengan suami. Bang saya nak pergi shopping dengan kawan ni. Kan terkejut suami macam mana isi aku tersekat sekelenter ni. Kan tak pejabat tak ada sekelenter. Ha. Masya Allah. Sebab apa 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 yang berlaku di bawah tanggungjawab suami. Kongkongnya Kau kita maklum. Memang ada isi-isi dia yang soleha apa-apa dia mesti minta izin. Ini saya cerita pada ah Dia yang cakap kahwin dulu, kahwin dulu Ada tak kahwin lagi ya? Ha, InsyaAllah Ustazah dengar Mudah-mudahan diberikan suami yang salih Amin ya Rabbal Alamin Allah kenyakan suami yang salih buat semua yang belum nikah Ataupun yang dah berpisah Contohnya Allah berikan suami yang salih Ya Allah Suami yang baik memimpin ke syurga Ya Allah jadikanlah kami isteri yang salihah Amin ya Rabbal Alamin Mak saya sendiri pernah cerita macam ni Zaman mak saya kerja dulu, mak saya cikgu. Mak saya cikgu fizik, cikgu sains lah, cikgu mat, ha, macam tu lah. Tapi orang panggil dia usaha fizik. Ha, ah, yeah, ya, sebab dia pakai sama, jubah tudung bulat. Dia yang tak bagi saya tukar sampai sekarang. Kalau dia nampak saya pakai baju bunga-bunga sikit, dia tegur. Dia suruh pakai kosong, dia pakai tudung tudung macam ni. Adik-adik perempuan semua pakai macam ni walaupun kerja doktor. Memang mak saya tegas pasal bab pakaian Dia mesti ingatkan anak-anak dia selalu ha, Cuma adalah yang pakai baju kurung Cikgu-cikgu ala lama mak pun biar je lah Bukan saya kata baju kurung tak boleh pakai Saya pun pakai juga ha, Pakai subhanallah Tapi itu cara didikan mak saya Alhamdulillah walaupun kita dah kahwin anak tujuh orang pun Mak memang tak lepas Mesti dia cek Kalau saya pakai baju terang sikit dalam ceramah dia tengok kan ha? dia akan telefon. Mak tengok ada pakai baju merah tu lah. Ha? Ha. Oh, tu pun dia tegur saya. Masya Allah. Ibu yang tidak pernah melepaskan anaknya dalam bak pendidikan. Ha. Masya Allah. Okey, jadi... Mak pernah cerita, dia kata dulu masa kerja ada kematian. Kematian tu sama-sama cikgu sekolah. Kan sakit meninggal dunia. Lepas tu, semua orang, yelah sekolah kan. Bila ada cikgu meninggal dunia, semua masing-masing naik, naik apa ni, disediakan kereta, kapul apa semua nak pergi ziarah lah tapi mak saya seorang tak pergi. Sebab apa? Mak mak masa tu sebab zaman tu kan tak ada telefon. Maksudnya tak boleh nak minta izin suami nak pergi ziarah kematian ni. Tak boleh nak minta izin suami. Kalau kita fikir logik, kalau kita pergilah dulu balik baru cakap. Bang tadi ni Tapi masa tu memang mak kata Orang semua kata Alah mesti suami baginya Takkan suami tak bagi pergi ziarah Bukan pergi tempat mengarut Ramai duduk ajak Panggil-panggil mak Mak kata Tapi mak pegang apa-apa Mesti minta izin ayah dulu Minta izin suami Walaupun tempat yang baik Sebab nak dapat keberkatan Wajib dulu itu adalah kewajipan kita Mak ingatkan Tapi ziarah mati itu adalah sunat Dituntut Tapi kita kena ingat kedudukan kita Subhanallah Allahu Akbar Saya percaya itulah di antara Maksudnya antara barakah menjadi seorang isteri Walaupun nampak benda tu biasa Benda tu macam biasa Tapi kita tidak tahu apakah amalan yang mengantarkan kita ke syurga Apakah amalan yang Allah tulis kita sebagai wanita yang salehah Sebagai isteri yang salehah Wallahu alam Bukan mudah kalau fikir logik, kadang-kadang sekarang kan Bila ada beberapa perkara pergi sampai tempat tu Baru bang minta maaf, saya dah sampai Saya lupa sebelum bertolak tadi Maksudnya mungkin kita tak membiasakan diri kita apa-apa minta izin. Dan kita tahu suami mesti bagi izin. Tapi itulah adab dan akhlak kita. Kita buat itu bukan kerana menjadi hamba pada suami. Jadi hamba kepada Allah. Kita buat tu bukan sebab nak mulia-mulia agung-anggungkan anggur suami tidak. Tapi kita tahu bila kita buat perkara tersebut, Allah suka. Allah yang berikan gelaran kepada wanita-wanita ini. Ini wanita salihah ataupun tidak. Gelaran itu bukan manusia yang bagi. Tapi Allah yang beri. Ha, Subhanallah. Allahu Akbar.